Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Hingke angtini ani tisha parthangi ma tunggu mon photo ani moi shong faizak hingke bor basani wan chugi tunggu mom dad jigi moi muajon thanai tunggu jeng hingke ang nong no funuk nai amse funuk mai efa no shoi kan ke ang nong no funuk nai tini hingke ang paro moi shong batunggu ani moi kusu shong hingke ang bagai jeng thanai ma tunggu tisha parawo moi shong faidini shong kete moi shong faizak hingke ang bagai kentena Jadi bunyi bunyi lagi. Muah bay. Prabek seti jago. Tahu masih berkenaan apa? Bawa sih tahu gak kena kalah. Mana yang banyak tahu mengkhel kalah sih? Ada berapa? Bawa tahu. Kena kalah berapa sih punya dah? Bawa sih kalah. Lebih berjing kah? Ii, kau jadi ni best friend. Kuma, jadi ni best friend mana kau? Ini best friend. Kamu sama ringan. Good. Hai, pakai kerbau. Kita akan kerja gay. Kau lagi mana? Kamu lagi clean singly ani phone. Hei, buat apa kita koi koi tuh kamu? Hei, cik. Yang sila tuh. Ah, buat apa kau koi? Yang sila? Sila tuh tuh nak kerja. Di masa bosan yang eh yang masih deh. Yang nasi lah doyan nasi kita deh jiki, nukah na nasi kita tau. Eh, yang kedua, nukah, buat apa? Boleh dong sini buat ini. Jiki, ni boleh dong sini buat apa? Yang ni, yang ni, yang ada, yang ada. Pas kaya ni kita deh. Last blog aku semua deh, an mokol cikon cikon nak kah ni. I guess an last blog abang kah, oh, vaccine rezang mana dino? An mokol cikon nama rezang ni kah dino ang tuzak liya khamke. An tau bang lumzak no, vaccine ni ko effect aku na payah ko. Sambil an mokol cikon kah dino, hingga nak tanya sing sih an mokol tangi cikon kah mse kah ni. Maybe lumzak ni bagai. Adino, adin to lumzak ya. Adino hingga actually tamang kah ang tuma bas sama ni. Tuma bas sama logi logi ni matang kah. Kita rest kah ipar, kah ipar pada after 20 or 30 minutes pada matang kah na. Jigi background so ignore. Jigi, neng buat nuzak na jigi buat nuzak nuzak gua ni every blog sama nuzak gua. Tapi hingga buat ni buat ni blog on nuzak hingga ani ab blog starting. Oh, bos awak kini bin an blog dalam nuzak na hingga so nono phone macam awak nanti buat ang phone ngai. Apa nak tahu sahaja nanti kau hingga. Ini buat mokol cikonzak no jiu jiu ni fever ni lagi hingga. Oh fever, jadi sabo. Vaksin ni bagai, nak kena kena. Ani jigi mak, kita zak marke. Actually ke? Buinci bisi, buinci. Buinci bisi. Aw aw, buinci bisi bo. Sana chance relay bo. Buinci bisi bo teh parthan muzak wajeng. Jek pun jatuh nangke no parthan ni. Efek pun japan thar ni kengke. Bos bisi buinci buinci aje. Mau ready ke maru? Mau ready kah dia kengke? Bo. Jalur flamak dong, tahu same mam tu nyok. Angkisa, bincang kita bazar kita. Ini tangan le. Angkisa bincang kita bazar kita, angkisa buang awak baksa panjang. Jadi bazar kita dong, na ama bay. Bicara sah. Bono bang ni, bono bang ni full. Hilu kunci kena. Nana, kau tak mahu. Ambil tangan deh. Okay, Hamzah mahu kita bono mahu kita tahu nak apa. Anak Hamzah lihat pung tengah. Ah, pung tengah. Nampak balang tengah apa ke? Anak kita bawa Hamzah siub leh. Kau pergi mana? Nana, bono mahu lagi lagi, kau tahu? Mak ni lah. Abah, ini siapa saja kita? Kau ikan lah. Okay, matu.
Abang ke bayi matu ni bini, nong ni bayi matu ni bini mom. Abang kan mau gusu. Abang ke bini, bahasa means kukui. Kau cik. Kau sah sih kan? Ma, tolong apa ya, ma? Eh, tak kaya, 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 kaya. Hello. Depo, him depo. Tak kaya depo ni. Saya mau saju. Tutu butter no? Tuh butter no? Wah. Kenang chicken biryani cuma. Kali do, na mana leh mang kai belasah kaji kali. Bokpi cara blog kerang na muzak gu. Kali do. Hi. Buklasu pori do. Buklasu pori. Standard one. Bumung ke? Don Bosco. Bumung sinin bumung. Don Bosco dia bumung. Kumpoi. Dama. Dama. Oh, school. Don Bosco school. Very good. Good. Selagi ciri boy what? Mana aku tung sih kelangka, bawa blok kerang nama kita bim baik apa kah? Future. Future bos sih kelangka blok kerang. อาจารย์จะจีกี้นี่นี่ไปไอ้จีกี้ขอโทษจ้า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 ขอโทษ
Bolongo, Bolongo, Mue Panya Nibagi, Mas Hong Baksa, whatever was a Kisikisha, Kisikisha, Mane Guri Guri was a no, Kabang Honi in Manu, ya, Kabang Honi in Manu, Chitane Basak, Bele Maza Kanke, Goto Paya Kuchang Nashi Tongu, Semeta Mungno, what Auto Paya Raja, what it was Harita no, Hypano, this is Kipan Mue Pineapple, Mas Hong, Mam Din Chow Hajingano. Ingal be kaham ang blog hanya ni chance man yang ate bo ke man so him di ni bo yang uthai ba lok bolong rogo am ba ge ang dini ke thang sinai after tam sai sinai onek onek ni porn thang tu ang bolong go thang jai ang bolong thana ke nang thujak rog basa ya rog u but dini ke ya para phai jang ba ge ma basa khatam ju ton dari basa ang sim dari basa yang ke sosa jago mo shong bai ke sosa efa na ba sang bele boro ke link link na ka ke no Ang bike ten kilo, bike kan ten kilo. Oh mana, yaro mu ya bang mana? Mu ya pay mana? This ada, this my dad. Oh ni mama tu sebab. Oh mu ya bang mana ni? Nada masa tu. Ni bawa kau. Eh kau kibai macam? Nampak tak? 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 Namp
Nubiang pasal bawa tu kisah. Kau jom kaya. Kau yang kau. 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 Kau yang Pada macam wazak awam bagai, angkat hati mana kayi komtik he, hati korma. Ukur loko pay tu mui song, angkat hati mana ka. Kam lingke, hari ni angkat ni ko kamera boleh seng ni awam bagai. Egom lama slipper isi mai, ke ekbal kelai slip tak kena mana kelai kamo. Wadi, eh, ma miski. Hey, Baba. Ayo, aku nak kiri fo. Oma, wadi bangka. Ba, pade, pade. Hadi, hadi, hajung pade. Kau tiga ribu leh, roh. Emang nasi, bawang nasi ngade. Masa-masa ke habis ke yang gobo, yang gobo. Yang di gue punya dia bang, sini nggak orang bahas zakat. Hanya berusaha ya bang, oke. Sini lagi mata, mau sih lo. Wadah makan pay tunggu, lo nunggu jam mana kena? Itu kamera kamu nunggu siapa rumah di makan pay tunggu. Sembari tampil neng nang lu dah lumut di sana. Yang nampak lumut ni hamil aku. Destination ada apa lagi? Thank you.
ke mama kere actually hingke aro moi muana hamja si mama ni mane beng mane hai hai ta ai hamja mo ding mane abo Tola saka maka ma bagi lengu emne actually hinke buinge phai lengu angke himani bagi lengu te anu funuga lama busa khamian sa ora ek bar kalai khamani se dangerous ora kalai khamane ani camera boses ai tor network ma actually ke hajin simi call khain try khamani network ekdom ai ekdom khamian jak ko tum khamia Anak ya aku mau naji kok, sekian mau langka. Bo kisi aran banyak itu ha. Lama sekali lemua. Hang sih ada. Angam teki apa dia? Angyang satu mana? Angyak kayu meja. Tanah kiri lama itu. Tak.